Hello, wahai peminat. Marbles, apa khabar? Hari ini saya nak buat video karakter, saya video berita tentang filem Marbles yang akan keluar tak lama ni. Iaitu, nama filem tu adalah Scarlet Wing. Yeah. Scarlet Wing, filem ni tak lama ni akan keluar yang akan dibuat tak lama ni. Yeah. Oleh studio tu, oleh Disney. Okay. Itu saja. Macam kita tengok filem tu, saya tak nak buat panjang-panjang, jadi saya tak nak cakap panjang-panjang. Jadi saya cakap sikit-sikit saja. Filem ni akan dibuat tak lama lagi yang dia akan keluar. Okey, filem Scarlet Witch, macam kita tahu filem Doctor Strange dah keluar, jadi filem Scarlet Witch katanya akan dibuat tak lama lagi. Ya, yang katanya Wanda akan pergi ke universe lain. Universe 999. Ya. Universe 199. Ya, katanya itu universe asal dia, tapi ditukar dari universe 616. Okey, itu saya cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaflah video ni pendek sebab saya tak cukup maklumat. Bye bye. Jangan lupa subscribe button. Kalau tak suka video komen. Bye bye.